Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi menyertai konvoi ASEAN Riders 2015 dari Litar Antarabangsa Sepang SIC ke Putrajaya petang tadi. Konvoi itu disertai kira-kira 1,000 penunggang motosikal berkuasa besar sempena Festival Riders 2015 yang bermula di dataran Putrajaya hari ini. Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid mengetuai konvoi melakukan pusingan di Litar Sepang sebelum bergerak menuju ke dataran Putrajaya. Sebelum itu, beliau meluangkan masa kira-kira setengah jam beramah mesra dengan peserta konvoi. Konvoi ini yang turut disertai oleh peserta dari Singapura dan Indonesia bermula dari Johor Bahru dan singgah di Melaka semalam. Festival ini dijangka menghimpunkan 10,000 penunggang motosikal berkuasa tinggi dari negara ASEAN dan tempatan. Di samping itu, konvoi ini bermatlamat mencatat rekod acara himpunan motosikal paling ramai bagi kategori 400cc ke atas dalam Malaysia Book of Records. Festival berlangsung selama 3 hari turut menyediakan pelbagai acara menarik termasuk pameran dan jualan, persembahan kebudayaan, persembahan artis serta night run ASEAN Riders 2015.